아예 디진창 디아데포토스. 저희 한다 만원던 카툰. 사이어 아야 카무. 사이어 야 멘엔투간 살로라 멘온톤. 아야 파토 포톨라 안소 덴간 부다부다. Betapa kencangnya salji, burung penguin tidak akan berpisah dengan ayahnya. Kita anak-beranak sepatutnya sayang menyayangi seperti burung penguin dan anaknya. Minta maaf, ayah. Air dicincang tiada putus. Pertelingkahan antara saudara tidak akan lama.